Berapakah reps yang kita perlu buat dalam satu senaman dalam rutin workout kita? Terlebih dahulu, soalan yang perlu kita tanya kepada diri kita ialah apakah objektif ataupun target kita dalam workout yang kita buat itu? Adakah kita nak dapatkan strength ataupun adakah kita nak tambah kita punya muscle mass ataupun size muscle kita? Ataupun adakah kita nak bertraining untuk endurance? Jadi dalam video kali ini saya nak terangkan tentang rep range yang efektif dan efisien untuk setiap objektif yang saya sebutkan tadi. Jom kita dengar dan kita tonton. Secara umumnya, reps range untuk strength adalah 1 ke 5 reps. Manakala rep range untuk hypertrophy atau pembinaan muscle adalah 6 ke 14 reps. Untuk endurance training, 15 ke 25 reps. Ini adalah guideline secara umum. Dia taklah strict, maksudnya kalau kita buat 1 ke 5 reps, kita hanya dapat strength, kita tak dapat hypertrophy. Dia tak macam tu. Dia lebih kepada fluid transition lah. Maksudnya kalau kita buat strength, kita fokus strength, kita dapat juga hypertrophy. Cumanya kita tak dapat sebanyak hypertrophy tu kalau kita buat 6 ke 14 reps. Dan macam itulah, kalau kita fokus spesifik hypertrophy, kita dapat juga strength cuma tak banyak. Dan begitu juga endurance. Kalau kita fokus endurance, kita dapat juga hypertrophy tapi kita tak dapat banyaklah strength. So dia lebih kepada kalau kita lagi banyak, kita akan dapat benefit yang awal tadi, strength tadi lagi kurang, dan vice versa lah. So dalam kata mudah, hypertrophy ni kita boleh dapat dalam semua rep range, tetapi yang paling efektif ialah dalam lingkungan 6 ke 14 reps. Okey. Yang kedua yang perlu kita tahu ialah time under tension. Time under tension ni ialah berapa lama masa kita ambil untuk menghabiskan satu senaman tu dalam satu set. Contoh, kita buat pull up, contoh kita buat 5 reps. Berapa lama masa kita ambil untuk menghabiskan 5 reps? Secara umumnya, time under tension pun dia macam rep range, dia terbahagi kepada 3 juga. Kalau untuk strength, time under tension dia dalam 4 ke 20 saat. Kalau untuk hypertrophy, time under tension dia dalam 24 ke 56 saat. Kalau untuk endurance training, time under tension dia dalam 60 ke 100 saat. So, dia relatif lah antara rep range tu dengan time under tension. Misalnya kalau orang buat 1 ke 5 reps tu, time under tension dia lagi cepat lah. Dan begitu jugalah kalau buat reps lagi banyak, lagi lama lah time under tension dia. Okey, persoalannya ialah ada orang time under tension dia cepat, ada orang time under tension dia lambat disebabkan tempo workout seorang tu berbeza. Contoh, ada orang dia buat pull up, contoh dia buat 5 reps pull up, dia buat dalam keadaan yang cepat. Dia naik atas konsentrik, dia turun eksentrik 2 saat saja. Ada orang dia buat naik atas 2 saat, turun eksentrik 2 saat, jadi 4 saat satu rep. So, kalau seorang tu dia buat 5 reps, satu rep 4 saat, 5 reps dia ambil masa 20 saat. So, dia dah masuk dalam time under tension hypertrophy. Tapi kalau untuk orang yang tadi dia buat satu rep 2 saat, kalau dia buat 5 reps, 5 darab 2, 10 saat. So, dia dah masuk dalam strength. Jadi, kalau dia buat reps dia dalam range strength, tapi time under tension dia dalam kategori hypertrophy, dia depends kepada berapa banyak effort yang dia exert ketika mana dia execute workout tersebut. Okey, yang menjadi masalahnya ialah, contohnya bila kita buat pull up, kalau orang tu buat terlalu cepat, kita ragu dia akan cheat form. Maksudnya form dia mungkin tak betul. Sebagai contoh, kalau dia buat pull up, konsentrik dia naik atas, kemudian eksentrik dia turun. Bila dia turun tu, kadang dia tak full range of motion, dia turun tak habis. Kemudian dia terus naik. Ini kelemahan kalau buat terlalu laju lah. So, form dan teknik dia akan jadi cheat dan tak betul. So, kita tak mau badan kita dan masa kita dibiasakan dengan teknik yang tak betul. Sebab masa contraction dia tak efisien. Beza kalau orang buat pull up, dia turun dengan straight arm. Dengan orang yang buat pull up, dia turun tak habis, kemudian dia dah naik.
contraction masa tu akan berbeza. So, saya sarankan kalau nak buat satu senaman tu, cuba capai 3 ke 4 saat untuk satu rep. So, kita dapat exert maximum force dan juga kita dapat full range of motion dan teknik kita buat senaman adalah betul. Tempo kita juga dalam satu senaman jangan terlalu perlahan. Jangan bila kita buat satu pull up tu, kita ambil masa terlalu lama sampai 7 ke 8 saat. Kelemahan bila tempo slow ni, kita tak dapat nak contract masa secara maksimum dan kita tak dapat nak twitchkan fast twitch fiber. Yang mana fast twitch fiber ni adalah fiber yang akan deactivate bila ada pergerakan yang laju dan high potential supaya dia boleh activate dan menghasilkan motor recruitment lah, supaya dia akan improve strength dan hypertrophy. Kalau kita buat slow ni, dia bagus untuk jaga form dan kita akan melakukan senaman dengan cara yang betul lah. So kita akan buat full range of motion, teknik kita betul. So kita tak guna momentum, kita tak swing. Itu kebaikan kalau tempo kita slow. Tapi kelemahannya kita tak dapat nak improve strength dan hypertrophy sebab kita tak gunakan fast twitch fiber tu. Bila kita buat slow twitch fiber yang akan digunakan. Yang mana slow twitch fiber ni dia bukan fiber yang digunakan untuk strength ataupun hypertrophy. Dia digunakan untuk endurance training. Dia ada perbincangan yang lebih detail lah untuk fast twitch fiber, slow twitch fiber ni. Yang tu saya akan buat video lain lah. Kalau anda berminat, anda boleh komen dan saya akan terangkan yang tu dengan lebih detail. Tapi secara umumnya, tempo kita cuba maintain 3 ke 4 saat dengan maximum force dan juga dengan teknik yang betul. Andai kata senaman tu terlalu susah, kita tak mampu nak buat senaman tu secara laju sebab dia intense dan dia susah, pastikan kita buat dalam teknik dan form yang betul dan cuba kita bagi maksimum force semampu mungkin. Sebab apa? Sebab bila kita sampai reps to failure adalah salah satu faktor yang mempengaruhi peningkatan hypertrophy. Reps to failure tu ialah contohnya kita buat reps tu, kita push habis-habisan sampai kita tak mampu dah, kita tak boleh buat dalam form yang betul dah. Maksudnya masa kita dah fatigue lah, kita dah push to failure. Dan dia sangat bagus untuk hypertrophy kepada masa kita. Okay? So, saya harap anda faham dan saya harap anda mendapat input-input yang baru dan bermanfaat lah supaya anda boleh amalkan dalam workout anda. Kalau anda rasa saya ada terlepas pandang ataupun tersalah info, anda boleh komen di bawah. Saya boleh belajar, saya terbuka untuk perbetulkan diri saya dan memperbaiki ilmu saya. So, kalau anda ada apa-apa nak komen, nak share pengalaman anda workout ataupun pendapat anda tentang reps range dan hypertrophy dan strength semua ni, jangan malu-malu untuk komen. Saya terbuka dan ingin belajar daripada anda juga. Okey. So terima kasih untuk tontonan dan terima kasih atas perhatian. Jangan lupa untuk share, like dan subscribe. Saya akan upload banyak lagi konten pasal calisthenics, pasal muscle, pasal hypertrophy, pasal posture dan banyak lagi lah tentang workout calisthenics secara minimalis. Okey, kita jumpa di video akan datang. Assalamualaikum.